Dari Jiko Kuda ni kita boleh ke Tasik Oyunuma. So dekat belakang ni Tasik Oyunuma, dan suhu dia dijangka air dia mencecah 50 darjah Celsius. So kat sini dia macam kawasan hutan simpan, dan memang kawasan ni di preserve oleh kerajaan Jepun lah. Cuma waktu World War 2 atau Perang Dunia Kedua berlaku pembalakan penggunaan kayu yang berlebihan. So ada a few flora dan fauna yang mati. Tapi dekat kawasan ni memang Jepun dia ada 4 musim. So kebanyakan waktunya dia sejuk. Tapi pada musim panas ataupun untuk flora dan fauna yang sukakan cuaca yang panas, dia akan berada dekat kawasan sekitar Oyunuma River ni. So Noboributsu, Oyunuma River.